agak random banget. Eh, dia lalu situ, saya lalu situ. Nanti kita boleh jumpa balik. Sudah kah? Ha. Okey. Ada lalu situ. Ha, awak sana. Saya sini. Jadi dia kasi untuk ada tempat merokok kan? Dia buat video ke? Nak buat film ke? Nak tak dalam YouTube? Tak. Oh, nyanyi ke tak? Eh? Lepas tu Chocolate Storm. Chocolate stone. Stone. Ni. Saya dah beli dah. Tolong stone. Naik atas, ada satu laluan ke bawah. Dia pergi masuk orang tu pak. Hello. Okay, sambil. Bikin ni tak? Sini. Pandai ke petik? Petik! Yeay! Nah. Tu? Kecik tak tu? Ding ding ding. Ding ding. Wolf. Kita kan keluar sebab saya kita nak. Mesti dah mandi, kreatif.
mana ni. Terima kasih.